A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Flower. G. Giraffe. H. Hat. I. Igloo. J. Jeep. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Orange. P. Pineapple. Q. Queen. R. Rhinoceros. S. Snake. T. Tomato. U. Umbrella. V. Violin. W. Wolf. X. Xylophone. Y. Yo-yo. Z. Zebra.